Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk lebih dari setahun, kita dengar kritikan terhadap kerajaan. Kerajaan buat ini salah, kerajaan buat itu tak betul, kerajaan lemah, kerajaan tidak mampu memimpin negara dan macam-macam lagi. Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan Kerajaan Pakatan Harapan Barisan Nasional dikondem kau-kau. Semua yang kerajaan buat, semua keputusan Perdana Menteri tak betul. Tak ada satu pun yang dia orang buat yang boleh kita anggap sebagai memuaskan. Lebih dari setahun. Kita dengar semua apa yang kerajaan buat ni salah. Tapi kita tidak dengar lagi apa sepatutnya kerajaan buat. We have heard all the wrong things the government is doing. We have not yet heard what are the right things the government should be doing. What the government is doing is wrong. What is it that the government should be doing? Ini kita belum dengar lagi. 10 hari dulu, Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin telah mengumumkan Kabinet Bayangan, Shadow Cabinet. Dan di dalam Shadow Cabinet ada ramai menteri-menteri bayangan, Shadow Minister bagi tiap-tiap kementerian yang ada di dalam kerajaan. So we have a Shadow Minister for every ministry in the country. Yang penting yang saya nak bincang sekarang ialah tiga menteri bayangan. Menteri Pertanian, Agriculture Minister, Ronald Kiandi. Menteri Kewangan, Dr. Muhammad Razi Muhammad Jidin. Dan Menteri Ekonomi, Muhammad Shahir Cik Sulaiman. 3. Menteri Pertanian, Menteri Kewangan, Menteri Ekonomi. Dia banyak. Macam-macam menteri kita ada. Tapi yang 3 tu setakat ni kita bincang dulu. Ini kerana masalah kerajaan ataupun negara menghadapi, iaitu ekonomi turun, pelabur asing tak masuk, FDI, Foreign Direct Investments turun, ringgit sekarang ni RM6 1 pound. Mereka yang hantar anak mereka belajar di England ni merasa kesusahan nak bayar RM6 to £1 for their children's education. Dan masalah beras, krisis tentang harga, krisis tentang pembekalan, di mana beras tempatan sudah tidak ada, tak tahu gaib di mana, dan macam-macam lagi. Ini menjadi sungutan rakyat. The problem of ringgit value, the problem of economy, the problem of FDI, the problem of bekalan beras, kekurangan bekalan beras dan juga harga. Sebab bila beras tempatan tak ada, mereka kena beli beras import, maka harga lebih tinggi. Dan banyak lagi yang berkait dengan pembekalan makanan, baik dari segi supply ataupun dari segi harga. So 3 kementerian ini penting, Pertanian, Kewangan, Ekonomi. Dan Ronald Kiandi ialah Menteri Pertanian, Muhammad Razi Jidin Menteri Kewangan dan Shahir Sulaiman ialah Menteri Ekonomi. So, lebih dari setahun kita duk dengar sungutan, kritikan, komplain, condemnation tentang semua kerajaan buat ni tak betul. Semua kerajaan buat ni salah. Semua kerajaan buat ni kerja bodoh. So now, 10 hari dulu kita sudah ada satu kabinet bayangan, shadow cabinet, dan tiap-tiap kementerian ada menteri bayangan, shadow minister. So we want to know. Sekira hari ini kerajaan jatuh, sekira hari ini undi tak percaya, berjaya di parlimen, dan Anwar Ibrahim perlu letak jawatan dan Perdana Menteri baru ambil alih, kita nak tahu what is going to happen. Terlebih dahulu,
Walaupun mereka 10 hari dulu mengumumkan Kabinet Bayangan, mereka tidak umum siapa Shadow Prime Minister, Perdana Menteri Bayangan ataupun Perdana Menteri in waiting. Who is the PM in waiting? Tak ada. Ada orang kata Muhyiddin Yassin. Oleh kerana Muhyiddin Yassin bekas Perdana Menteri, maka dia akan sekira kerajaan jatuh, sekira Perikatan Nasional ambil alih sebagai kerajaan baru, maka Muhyiddin lah akan menjadi PM11, PMXI. Tapi ada juga orang kata Muhyiddin tak mau terus jadi Perdana Menteri. Ada juga cerita yang Muhyiddin dengan Hamzah Zainuddin bergaduh. Power struggle. Ada yang sokong Hamzah, ada yang sokong Muhyiddin. Macam-macam cerita. Sepatutnya di dalam mengumumkan Kabinet Bayangan, perkara ni diselesai, address this issue. Who is the PM in waiting? Who is the Shadow Prime Minister? Dia orang tak buat. Jadi, rumours tentang power struggle di dalam Parti Peribumi Bersatu atau di dalam Perikatan Nasional berterusan. Kerana sekarang orang main teka-teki. It's a guessing game. Who is the new Prime Minister? Who is going to be Shadow Prime Minister atau Prime Minister in waiting? Dia orang tak address benda ni. So they should have actually addressed this and once and for all selesaikan masalah rumours tentang power struggle. Anyway, kita tahu yang siapa agriculture, siapa ekonomi, siapa finance. 3 menteri yang saya sebut tadi. So, more than 1 year, lebih dari setahun kita dengar kesalahan, kesilapan, kekurangan kerajaan. Apa yang kerajaan buat, semua tak betul. So, kita nak tahu. Sekiranya kerajaan ni bertukar, sekiranya Pakatan Harapan tumbang, sekiranya Anwar Ibrahim diguling, who is going to be the new Prime Minister? And apa rancangan kerajaan baru untuk mengatasi macam-macam masalah? Masalah beras. Baik dari segi pembekalan beras tempatan ataupun harga. Dari segi pembekalan macam-macam makanan lain lah. Baik sayur ke, ikan ke, telur ke, or whatever. Tentang FDI, Foreign Direct Investments yang turun teruk. Foreign investors are not coming anymore to invest in Malaysia. Dan ada yang dalam Malaysia pun tutup kedai balik pun ada. What about value ringgit? Ringgit ni sudah value dia menurun teruk. So our ringgit now, kalau kita keluar Malaysia, very low value. Dan macam-macam lagi, termasuk cost of living, dan isu-isu ekonomi macam pekerjaan tidak ada, gaji rendah, kos hidup, the cost of living tinggi. So many things yang kita kritik kerajaan, tapi kita nak tahu sekarang. Kalau setakat kritik kerajaan, sebab kerajaan tak betul, kerajaan tak bagus, kerajaan tak pandai, kerajaan tak cekap, fine. Let's not argue about that. Kita nak cerita sekarang. Apabila kerajaan baru ambil alih, sekira kerajaan tumbang, sekira Perikatan Nasional menjadi kerajaan, apa rancangan mereka? Can we hear from the Agriculture Minister? What are his plans? Can we hear from the Economy Minister? Finance Minister? Apa rancangan mereka? Menteri-menteri bayangan tersebut. The Shadow Ministers untuk pertanian, ekonomi, kewangan. Bagi kita tahu tentang rancangan mereka. Dalam last year, tahun lepas, bulan November, bulan Disember tahun lepas, apabila mereka bentang bajet 2024, pembangkang tidak ada alternatif bajet. Pembangkang tidak membentangkan bajet alternatif bagi Perikatan Nasional. Cabar bajet 2024 kerajaan dengan mengeluarkan bajet dari pembangkang yang lebih bagus, lebih cekap, far better budget 2024. Tak ada. Diam saja. So, kerajaan saja seorang yang membentang bajet. What about bajet dari pembangkang? Alternative budget? None.
Dan akhirnya bajet tu dilulus. Dilulus dengan majoriti. Maknanya pembangkang setujulah dengan bajet. Pembangkang ni very happy lah dengan bajet 2024 dari kerajaan ni. Pembangkang tidak ada alternatif. So Anwar ni baguslah. Menteri Kewangan very good lah. Sebab pembangkang terima bajet dari Anwar atau dari kerajaan Anwar. Tapi condemn semacam. Ini tak betul, itu tak betul, ini lemah, itu lemah. Kerajaan ni dan Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan, who is also Perdana Menteri, ni bodoh. Kalau bodoh, what is pandai? Bagi kita plan yang pandai. Tak ada. So, I think kita kena ubah kita punya approach sekarang ni. Pembangkang kalau nak impress, kalau nak impress pengundi dan rakyat Malaysia yang pembangkang ni lebih baik, lebih cekap, lebih bagus, lebih handal dari kerajaan, show us. Show us dengan mengeluarkan alternatif, rancangan alternatif dari apa yang kerajaan buat. Macam kita buat dulu tahun 99, tahun 2000 dulu. Masa barisan alternatif menjadi pembangkang, kita keluar bajet pembangkang, alternatif bajet atau bajet alternatif lebih awal dari bajet kerajaan. Seminggu sebelum. Dan menggelabah kerajaan. Bila dia tengok bajet kita, dia nampak bajet kita ni lebih handal. Kerajaan modify. They amended their budget. Sebab bajet kerajaan tak secantik kita punya bajet alternatif. Kelang kabut, dia orang kerja tu 24 jam siang malam nak tukar bajet dia orang tu. To amend their budget to look as good as our budget. So, yelah walaupun kita pembangkang semasa tu, tapi kita paksa kerajaan membuat benda yang lebih cantik dari apa yang kita cadang. At least, kerajaan buat sesuatu bagi kebaikan bagi negara dan rakyat. So, we want to go back to the days of 99, 2000, zaman barisan alternatif. Semasa kita ni duk kejar belakang kerajaan sampai kerajaan tak senang duduk. Setiap kali kerajaan nak buat sesuatu, dia kena tengok dulu apa pembangkang cadang. Kita kena tengok cadangan pembangkang, kita kena ikut dan kena cadang lebih baik dari pembangkang. Sekarang pembangkang tak buat kerja. Menjerit aja lah. Menjerit setakat condemn kerajaan, kerajaan tak betul, kerajaan lemah, semua tak kena dengan kerajaan. What is the alternative? If what I'm doing is no good, what's your alternative to what I'm doing which is better? Itu yang kita nak tahu. So now, oleh kerana Kabinet Bayangan sudah ditubuhkan 10 hari dulu dan kita ada ramailah berpuluh menteri, tapi kita fokus 3 dulu. Agriculture, economy, finance. Those 3 first yang saya umum tadi. What are your ideas? How are you going to propose a better plan than what the government is doing? Kalau semua government buat ni tak betul, apa dia yang betul? Tell us how the government should be performing if the government is no good. Ini yang kita kena buat sebagai pembangkang. Bukan saja setakat condemn kerajaan, condemn ini, condemn itu. Tapi bila kita tanya, okay, so what's the correct way? Dia orang pun tak ada idea. Dia orang setakat condemn saja. Tapi kalau tanya dia, alternatif? Saya pun tak ada alternatif. We don't want that kind of opposition. We want the opposition yang bukan saja condemn kerajaan, tapi opposition yang ada idea lebih baik, lebih bagus, lebih handal dari kerajaan. Assalamualaikum. Salam sejahtera.